homeboys. Alright, Chibi. Kita mulakan dengan Chibi dulu kan. Okay, Chibi. Minggu lepas, Selangor Red Giants stop dorang punya win streak. Betul. Betul. Dorang kalah lawan RSGMY. Sekarang sekali lagi Selangor Red Giants kalah. Apa pendapat Chibi? Adakah momentum dorang sudah macam dah disturb dah? Ataupun it's just homeboys yang sangat-sangat kuat untuk perlawanan ni? Hello semua. Kalau bagi saya, mungkin dorang terlalu selesa untuk menang, so dorang lupa untuk jaga kalah. So kita orang ambil orang cakap apa? Advantage dorang yang selalu menang. Kita orang buat yang terbaik lah. So kita orang menang dorang. Oh, ni macam kalau you tanya saya kan? Hai, muka dia ni lagi kan aku sodok. Menang, lepas tu kalah. Dalam lubang hidung kau tu kau tahu lah. Okay. Esok, kita akan saksikan satu perlawanan El Clasico dalam MPL Malaysia. Manakala kita akan saksikan homeboys yang akan menentang Toda. So, Chibi, as your El Clasico rival, what do you want to say kepada Toda ataupun kepada satu player dekat Toda? Kalau bagi saya untuk satu player kot. Ciku. Kan Toda kalah dengan Giant kan? Giant kan tak ada turun. So kita dapat dengan Giant. Mungkin esok kita dapat dengan Toda. So Ciku hati-hati ya. Jangan pakai hero purify tau. Pakai hero flicker. Alright. Good. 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 Tengok, Daddy cakap good. Alright. Okay guys, sebelum kita continue, kita lanjut siap dia cakap. Dia rap lah tadi. Dia bukan bercakap lah. Flame Boy, siapakah MVP anda? Ipan. Kita tengok dekat skrin. Kita tengok Ipan ke? GB. Okay, GB. Since korang semua cakap Ipan sepatutnya jadi MVP, kenapa Ipan MVP korang? Kalau bagi saya sepatutnya Ipan MVP sebab Ipan zoning dia punya marksman kau-kau. So enemy punya marksman tak boleh main. So, bukan Ipan yang gila yang zoning tadi. Wow! Ipan. Okay, Ipan. Okay. Bapak kesian sial. Zone yang zoning gila daripada awal tadi. Dia zoning baik punya aku cakap dengan kau. You boleh live up to this expectation ke tak? Yep. Isyam gila. Baik untuk jadi PCSP laner season ni. Wow. Sebab semua orang dah ada dream team. Saya seorang ni tak ada. So saya kena bawa balik. Adakah ini musim untuk sepat? Okey lah. Anda tahu kan? Betul. Mungkin rezeki Isyam kat minggu yang lain lah kot. Ataupun game yang lain. Ramai orang cakap Super Red is one of the best. Diorang cakap Super Red ialah MM terbaik dekat MPL Malaysia. Sekarang you baru kalahkan Super Red dalam perlawanan ni. Apa yang you nak cakap? Do you still rasa dia the best atau it's rising style? Taklah, biasa-biasalah. Dia berdua pun saya berani lawan dia. Okay, alright. So, untuk Rizal, siapa the best gold laner dekat Malaysia? Saya. Mata api. Alright. Rizal lepas tu Anip. Alright, Daddy cakap tadi nak kata something. Alright, sebelum saya cakap, saya bagi Anca dulu cakap. Sebab stage kan kita orang punya, so Anca boleh cakap dulu. Best. Kau diam. Kau diam. Okay, buat Gojes fokus jauh taunting karena kita bakal fokus ke M5. Mantap! Okay, saya just nak respon ada satu tadi fans dia cakap homeboys tolong fokus jual baju je sebab Selangor Red Giant nak fokus M5. Sebenarnya kita orang dah sold out dah baju kita orang. So better korang yang fokus jual baju sebab kita orang nak kena memang fokus M5. Thank you. All the best. Oh, kejap. GB tak puas lagi. Last one sebelum I throw it back to the casters. Tapi ini luar pada game lah. So saya minta korang semua doakan sahabat saya, Abah, semoga cepat sembuh lah. So saya harap korang doakan dia, semoga dia sempat sembuh. Amin. Sempat sembuh? Bantai Red Giant. Cloud, enak banget rasanya bro. Sempat sembuh Chibi. Bukan sempat, cepat. Congratulations kepada pasukan
Nak cakap tu jangan rap sangat, Cibi. Cakap tu slow-slow je. Tak apa, orang dengar, orang faham.